As this is bantal Leyna, kita akan buat uji kaji hari ini. Kita basuh dia dengan washing machine. Sebab bantal ni memang boleh basuh dengan washing machine katanya. So kita akan tengok lepas ni. Okay, bye. Tada! This is bantal Leyna yang dah siap dibasuh di washing machine. Memang tak ada problem, tak ada masalah pun. Boleh je nak basuh dalam mesin basuh. Tada! Ada scarf, my scarf, and then my bantal. Guys, actually bantal Leyna ni sangat besar, tengok ni. So kalau korang beli ni, korang boleh jadikan 2 bantal. Mar dah guna, and then Mar dah buang, dah keluarkan polyester dia. Ni yang selebihnya. Yang selebihnya ni korang boleh masukkan dalam sarung bantal lain. So satu bantal ni korang boleh dapat 2 jimat kan. Best nak pakai. Recommend. Thumbs up.